Teruskan bersama Berita TV 365 untuk mengikuti isu-isu terkini. Berita ini dipetik dari Berita Harian, Berita Utama, Tak Patuh SOP, 67 Premis Diarah Tutup. Perincian berita, Kuala Lumpur, sebanyak 67 premis termasuk kilang, premis perniagaan dan tapak pembinaan diarah tutup semalam kerana gagal mematuhi prosedur operasi standard, SOP, ditetapkan kerajaan. Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, berkata pasukan Task Force Operasi Pematuhan menjalankan pemeriksaan termasuk secara mengejut di seluruh negara bagi mempertingkatkan penguatkuasaan secara menyeluruh. Semalam, pasukan Task Force Operasi Pematuhan melaksanakan 90,214 pemeriksaan dan pemeriksaan mengejut COVID-19 di seluruh negara dengan jumlah kekuatan anggota seramai 19,245 orang. Ia termasuk pemeriksaan ke atas 2,285 kilang, 16,822 premis perniagaan, 1,015 tapak pembinaan dan 456 asrama penempatan pekerja, katanya dalam kenyataan. Hari ini, dapatkan lebih banyak isu-isu terkini menerusi Berita TV 365. Teruskan mematuhi SOP untuk memutuskan rantaian COVID-19. We'll be right back.